dead. Spike mid. Spike down mid. Oh, dah kebula. Setan. Dua-dua kat situ. Dua-dua kat situ. Ulti jet tu. Ya Allah, tak nampak. Oh, aku ding jet. Let's get low. Lagi dia. Kanan, kanan. Bashing? Last player stand. Rasa macam terbit kau tadi. Seri bang, seri bang, seri bang. Ini dah biasa bang. Can someone get this?